Selamat pagi. Hai, baru nampak muka Cikgu Siti kan? Sebelum ni Cikgu Siti tunjuk latihan learning box kit tu, tak ada muka Cikgu Siti yang comel ni. Hari ni ada sebab topik baru. Hari tu topik ulang kaji tak adalah nampak Cikgu Siti. Idat, Cikgu Siti dekat dalam video je. Terharu tau cakap Cikgu Siti datang rumah eh. Okay, Idat, Taking, Selina, lagi siapa lagi? Alif, Hajim, Haras, Aryan, Caen, Cikgu rindu dekat semua orang kan? Tak boleh keluar rumah, jangan keluar rumah tau. Tak boleh, ada kuman. Nanti kuman tu kena kat kita nanti, macam mana nanti sakit kan? Jadi jangan keluar rumah, duduk dekat rumah. Okay, ulang je video Cikgu Siti ni banyak-banyak kali. Tau, kasih Zarif, lagi siapa? Selin, Faikiha. Cikgu rindu ni dekat semua orang, lama kan kita tak jumpa kan? Jefong, lagi Waiz. Okay, jadi tengok dan fahamkan betul-betul apa yang Cikgu Siti nak awak buat. Okay, sebab awak kan dah 5 tahun, awak dah selalu buat buku ni, dah selalu baca, jadi awak tahu dah macam mana nak buat. Okay, jadi buka muka surat. Pertama sekali buku ni, buku kosakata. Okay, buku kosakata, buku love. Cikgu Siti dah cakap dah, buku love, buku love, buku love. Ini. Okay, yang baca punya. Haiwan, burung, kucing. Ni. Okay. Jadi, hari ini kita akan mula topik baru. Iaitu keluarga. Jadi, untuk hari ini, apa yang Cikgu Siti nak semua orang buat ialah baca, cam dan hafal gambar di muka surat 14. Faham tak Haras? Cikgu Siti cakap ni, jangan termenung. Okey? Yang ni. Okey, Fakiha. Cinta Ma, dengar betul-betul dan hafalkan muka surat ni. Selamat Tan Taking. Ni Ting Hao Lai ya. Hao Lai. Okey. Jadi kita tengok. Yang ni 4 tahun dah pernah baca kan? Jadi ini mudah bagi awak. Cuma yang 5 tahun yang baru masuk, macam Selin, Waiz, Faikiha, Chefong taklah, Jaen taklah. Okay, jadi yang baru masuk ni, Zarif, okay, apa yang awak perlu buat? Ambil tangan sambil baca, sambil tunjuk. Okay, tengok video klip yang Cikgu Siti hantar tu. Bila play je, terus tunjuk gambar. Jangan tunggu. Jangan dengar dulu. Lepas tu sambil dengar, sambil tunjuk dan mulut buka. Mulut buka baca. Faham? Faham tak? Baca. Okey? Jadi macam biasa, bila dah start play je video tu, okey, 一开始你们就只好读. Okay, dah tunjuk, baca. Okay, minpai ma jaen. Okay, ipin nian, ipin zi. Okay, baca dan tunjuk. Bayi, kan? Budak lelaki. Abang, adik lelaki. Kanak, kanak-kanak. Sepupu, bapa, keluarga. Ayah, kawan. Kan? Tunjuk sampai habis. Senang je. Okey? Awak semua dah tahu. Kena hafal. Okey? Kena hafal. Hafal tu maksudnya sambil tengok tu hafal lah. Okey, bayi. Okey. Baca banyak-banyak kali. Sampai awak dah cam dan otak awak dah terima. Kalau tengok gambar ni, oh ni bayi. Tengok gambar ni, oh ini lelaki. Kan? Tengok gambar ni, oh ni orang. Dah tahu. Okey? Jadi ibu bapa minta tolong, Cikgu Siti minta tolong untuk pastikan anak-anak tahu tunjuk dan tahu cam gambar tu apa dia.
Okey? Ikut sambil video tu dimainkan sambil tunjuk dan baca. Okey? Jadi, untuk 5 tahun, muka surat ni. Okey, seterusnya, kita akan berpindah kepada latihan. Okey, latihan hari ni senang je. Cuma, sebab dah lama tak tulis kan? Okey, jadi, tulis muka surat 13. Buku biru juga, buku love. Tapi ada coyek yang warna merah ni kan? Okey, buku kerja. Jadi, buka muka surat 13. T, sesanin. Okey, coca imen pala. Okey, buat muka surat ini saja. Okey? Sambil tulis, tulis ni dulu untuk melatih tangan kita. Ini pun motor halus juga kan? Dah lama tak tulis, asyik main je kat rumah. Main ke kat rumah? Takkan, awak pun ada baca buku kan? Semua kan pandai kan? Okey, kat rumah kena ulang kaji, baca supaya kita tak lupa. Okey? Jadi buat muka surat muka surat 13 ni. Okey? Belajar rajin-rajin tau. Okey? Bye-bye. Terima kasih murid-murid.